Selamat petang dan selamat datang ke Majlis Penyampaian Hadiah Kejohanan Hoki Bawah 16 Tahun Anjuran TNG Tunek SATV 2023. Yang berbahagia Dato' Seri Subhan Kamal, Presiden Konfederasi Hoki Malaysia. Yang berbahagia Encik Kanisah Muda, Presiden Persatuan Hoki Selangor. Ambil tentu. Yang berusaha Encik Helmi dari Majlis Sukan Negeri Selangor. Yang berusaha Encik Inegowen, jawatan kuasa pertandingan Persatuan Hoki Malaysia. Ahli-ahli Majlis Persatuan Hoki Selangor, pengurus-pengurus pasukan, jurulatih, ibu bapa serta pemain-pemain yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke Majlis Penyampaian Hadiah Kejohanan Hoki Liga TNG Tunek Lengo Hoki League tahun 2023. Kita berikan tepukan kemurung. Untuk pengetahuan para hadirin, sebanyak 20 pasukan telah bertanding dalam kategori lelaki, manakala 16 pasukan dalam kategori perempuan yang telah berlangsung selama 2 hari. Untuk menyempurnakan majlis, majlis dengan ini menjemput Encik Ganesh Shanmugam untuk mengiringi Yang Berbahagia Dato' Seri Subhan Kamal dan diiringi oleh Encik Helmi dari MSN untuk menyempurnakan majlis. Oleh kerana kita kebutuhkan masa, jadi kita berikan sekali kepada ketua pasukan. Tempat kedua jatuh kepada pasukan DMHQ. Tunggu sikit. Ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dan Johan, bagi ada 16 perempuan, jatuh kepada pasukan BNHQ. Di depan tepuk sikit. Okay, ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Bagi kejadian best goalkeeper, bagi ada pembawaan atas yang perempuan, jatuh kepada adik Akin Husna binti Muhammad Amin dari pasukan PNAT. Mana yang sini? Mana sini? Dari pasukan Sepertorian. Kawan, pelajar baru
berusia 14 tahun ya. Okey, mari kita nak cerah. Jumpa man of the match jatuh kepada player berjersey nombor 17 Siti Alia Zahira dari PNHC Flag. Okey, seterusnya chess player jatuh kepada adik Suha. Hadiah yang berikut telah disahaja oleh syarikat Ostra. Bagi penerimawan 16 tahun lelaki, tempat ketiga jatuh kepada pasukan PPHT. Sekarang urut pencalon permata hoki.